Eropah dahulu sangatlah pengotok atau abang gaban. Fakta yang pertama, najis di jalan raya. Korang bayangkan, tengah berjalan di tengah bandar London sekitar abad yang ke 14. Korang tengah berjalan, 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 terpijak lumpur. Namun, korang ingat itu adalah lumpur biasa. Rupa-rupanya itu adalah segelombok najis yang dicampur oleh najis manusia dan haiwan. Disebabkan suatu ketika dahulu, Eropah tidak mempunyai sistem pembentungan. Tiada tandas awam. Di manakah masyarakat Eropah membuang air najis besar ataupun najis kecil ketika itu? Diorang buang dekat Bali, Mat. Baldi tu adalah baldi yang khas untuk pembuangan najis lah Di manakah mereka membuang balik najis tu? Cuba teka Dia orang buang kat jalan amat Cara dia orang buang kat jalan tu Dia macam ni Dia orang buang melalui tingkap Dengan mengatakan gardilu Iaitu awas air kotor Iaitu air najis mereka lah jadi disebabkan cara pembuangan ini kita dapat lihat suatu ketika dahulu Golongan-golongan elit membawa payung walaupun hujan ke tak hujan ke panas ke tak panas ke Mereka sering membawa payung kerana amalan atau membudaya masyarakat ketika itu yang sering membuang najis Dan cara untuk mengelak daripada terkena najis dengan membawa payung lah Belum lagi campur najis-najis kuda tengah-tengah kota tu Fakta kedua, mandi yang dianggap bahaya dan berdosa. Yang pertama sekali, mandi dianggap membawa penyakit. Akibat mandi air panas tu, padri mengatakan, padri kata gitulah, mengatakan bahawa dia akan membuka liang roma badan dan akan menyebabkan roh-roh jahat masuk ke dalam badan. Ratu Isabel dari Kastil tidak mandi bertahun-tahun dan beliau hanya mandi sebanyak dua kali saja seumur hidup dia. Iaitu sewaktu dia lahir dan sebelum dia kahwin. Ha, adalah sebab dia kan. Bukan sebab penyakit semata-mata. Ia juga melibatkan hukum hakam yang berlaku sewaktu zaman Eropah ketika itu. Amalan mandi manda ni kan dilakukan secara berjemaah lah. Uh, tempat mandi mereka, tempat mandi awam tu boleh bercampur dengan lelaki dan juga perempuan. Jadi bila bercampur dia takkan jadi mandi lah. Dia akan jadi aktiviti lain. Jadi bila mana padri melihat ini bukan aktiviti mandi ni. Ini aktiviti lain lah ni kan. Aktiviti mandi ketika itu adalah haram. Aktiviti maksiat lah. Disebabkan amalan mandi ni diharamkan. Jadi bermulalah evolusi minyak wangi. Evolusi bedak-bedak dan sebagainya. Untuk mengelakkan daripada badan masyarakat Eropah ketika itu berbau busuk. Jadi kita kena bersyukur lah. Kalau dia orang tak mandi mungkin perfume tu tak akan jadi sampai sekarang ni. Fak. Fakta Fak. ketiga. Tikus menjadi raja jalanan disebabkan budaya-budaya yang mereka amalkan di Eropah dengan jalan yang penuh sampah dengan penuh najis-najis maka lahirlah raja baharu raja jalanan yang sebenar iaitu tikus tikus-tikus yang membawa kutu ni membawa suatu bakteria yang dinamakan yersinia pestis dan di situlah yang saya katakan tadi menyebabkan penyakit ataupun wabak black death ni merebak di seluruh kawasan Eropah Fakta yang keempat, doktor pun tak cuci tangan, Mat. Dah sampai abad ke-19 di Eropah, doktor pun tak tahu pasal kuman ni. Nak dikatakan dia orang tak tahu pasal kuman ni sebab dia orang bedah mayat ataupun menolong ibu-ibu mengandung ni tanpa membasuh tangan. Mereka tak tahu ke bahawa tanpa basuh tangan ni akan menyebarkan bakteria dan mungkin virus. Apabila Ignaz ni menyatakan bahawa kita sebagai doktor ni kena cuci tangan, Mat. Dia orang ni gelak je mat. Uh, zaman tu makan pun dia masuk orang pun tak masuk tangan lah. Lepas makan tu tak tahu tangan tu dilap kat mana kan. Fakta kelima, sabun. Ini mungkin ada yang tahu, ada yang tak tahulah. Apabila bermulanya pedagang-pedagang Arab ni menjual sabun-sabun di Eropah dan di situlah perkataan soap wujud. Sabun ni dia berasal daripada tamadun Islamlah, tamadun Arab. Yang di mana soap ataupun dalam bahasa Melayu sabun dipinjam dan diambil daripada perkataan asal usulnya sabun daripada kata bahasa Arab. Elemen-elemen ini -elemen dah diajarkan pun dalam Islam. Yang di mana Eropah pun tak mengamalkan pun ketika itu. Lepas tu diorang overclaim yang diorang lagi pembersih daripada kita ni. Tu berak-berak pun tak basuh kan. Jadi apa pendapat korang berdasarkan fakta yang saya kongsikan tadi? Mungkin korang ada lagi fakta-fakta lain yang menunjukkan barat ni memang pengotor lah. Ha, cuba komen sikit.